Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini kita akan sama lagi on page 29. But this time grammar, kita akan fokus grammar. Okay, kau boleh tengok. Kita terus saja. Grammar yang kita nak belajar hari ini adalah past simple dengan past continuous. Okay, past simple. Contoh macam notice ni, bawah ni notice. He noticed, dah. Police stopped, dah. Okay, ni past simple. Tapi kalau past continuous, dia ada ing. Was looking, were driving, right? Okay, ni saya bagi contoh ayat saya terangkan. While the detective was looking around the room, ketika the detective ini sedang mencari-cari, sedang melihat-lihat sekeliling bilik, he noticed, dia perasan, a footprint on the carpet. Ada satu tapak kaki dekat atas carpet, right? Tapi dia pakai was nanti ni sebab dia past, right? Okay, past tense. Benda ni dah lepas. Okay, next, ayat kedua. We were driving down Pershing Street when the police stopped us. Kami sedang memandu. Ketika itulah benda dah lepas lah. Waktu yang perkara ni dah lepas. Tapi ketika tu dia sedang memandu. Jalan Pershing. Ketika polis tahan kami. Alright. Okay. Kalau awak nak lebih kefahaman, nanti kat bawah ni saya ada sediakan link video. Form 3. Sama juga. Grammar. Pas dekat buku close up. Pas simple dengan pas continuous. So ada dua video. Nanti awak refer situ. Okay. Saya akan bagi link kat bawah nanti. Kat description. Okay. Kita terus. Okay. Complete using the past simple or the past continuous of the verb in the bracket. So dia kata nanti ni semua ayat dia dah bagi, verb-verb ni semua dia dah bagi. Cuma kita kena pilih kita ayat tu yang grammar yang betulnya adalah past simple atau past continuous, right? Okay, saya nak bagi clue dekat sini, right? Satu clue, dia ada banyak lah, tapi salah satu clue-nya adalah kalau awak nak tahu dia past continuous ni was looking, were driving, ni while ni. Kalau awak jumpa perkataan while ni, insyaAllah 99% dia akan jadi past continuous, right? Okay, past continuous, right? Kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, last summer, my friend Tom and I, B ni adalah is ataupun are. Okay, is ataupun are. Tapi benda ni past tense, so kita tak boleh pakai is are. Kita kena pakai was ataupun were. So, my friend Tom and I ada dua orang, so kita kena pakai were. Okay, were in Kuala Lumpur on our last evening. Alright, were in Kuala Lumpur, okay. On our last evening there, we decided to visit the Petronas Towers, but before going there, we... Okay, kat sini go kan? Tak boleh pakai go. Pun dia tak ada go. Third ni dia tak ada. Okay? Dia adalah when. Alright? When. Awak ingat eh? To the central market to buy some souvenirs. We... See? Jadi apa? So, okay, ni semua past simple eh? Simple je. We saw lots of beautiful things as we... Walk jadi apa? As we... Okay, ni... As we were... Walking. Ketika kami sedang berjalan-jalan. So perbuatan tu adalah action yang in progress, sedang berjalan-jalan. So kita kena pakai were walking around, berjalan-jalan di sekeliling. Tom by past tense dia, past simple, jom. Bought some beautiful gold earrings for his sister, which he put jadi apa? Put sama, put juga. Right? Past tense dia put juga. Dia sama macam read. Past tense dia read, past tense untuk read, membaca adalah read. Tapi ejaan dia sama read. Right? Ejaan dia sama R-E-A-D. Bunyinya red. Okay. Number 8 in his backpack. And then we... Number 8 apa? We left. Kami pergi. Kami tinggalkan. Kami pergi. It was a nice evening. So we... Okay. We apa? Chose. Kami memilih. Okay. We chose to walk through the park to get to the Petronas Towers. After a while, I wanted to sit down for a bit. While we so saya cakap apa tadi kat atas. Kalau kita jumpa while, past continuous. While we sit, jadi while we were. Kita pakai were ni sebab sini we ramai, plural. Sit ni jadi sitting, were sitting. We see jadi saw, we past simple saja, a monkey. We not go, jadi we did then go near it. And we stay jadi Stay. Where we were. The monkey left. At least that is what we were. We thought. Suddenly, while we... ada while again. So, while we were... Tambah ing saja. Talk, tambah ing. While we were talking, Tom see, jadi saw, that the monkey... monyet itu sedang... Sedang... Was holding. Monyet tu sedang memegang anting-anting. His sister, kakak dia punya. Okay, luckily when Tom stood up, berdiri, the monkey dropped, jatuhkan, D-R-O-P-P-E-D,
the earrings and run. Jadi ran away. Alright, okay. So kat sini saya nak terangkan, saya rasa untuk past continuous tak ada masalah. Past continuous cukup panjang. Alright, untuk past continuous 1, 2, 3 ni, okay. Dia cuma tambah ing. Dan kena, macam mana awak nak tahu sama ada nak pilih were ke, ini nak pilih were ke ataupun nak pilih was. Okay, bergantung pada ayat subjek sebelum dia. Sebelum were ni kita pilih sebab kat sini we. We ni ramai kan, lebih daripada seorang. Sama juga were kat sini, kita sini we, ramai seorang. Tapi kat sini kita pilih was sebab apa? Sebab the monkey. The monkey tu maknanya the ni seorang. The monkey, monyet itu. Satu monyet tu je. So kita pakai was. Tapi kalau banyak monyet, kita pakai were juga. Alright. Oh, ada satu lagi sini, were talking. Okay, kita pakai were. Kenapa kita pakai were? Mana? Ah, sebab sini we. We talking kan, we kami plural. Alright, okay. Sekarang saya nak terangkan, saya pakai pen biru pula. Okay, sekarang saya nak terangkan past simple pula. Okay, selain daripada yang kuning ni, semua tu past simple. Okay, cuma dia ada terbahagi kepada beberapa. Okay, past simple ni dia ada terbahagi kepada tiga lah. Alright, okay, contoh yang pertama macam ini, be ni. Nah, ni linking verb. Okay, past simple dia. Yang kedua, regular verb. Regular verb ni yang biasa. Biasa ni maksudnya sekejap, yang pertama tadi linking verb. Okay, ni linking verb. Saya tulis dulu lah, takut. Linking verb penyambung, be. Ataupun kita panggil verb to be lah. Okay, verb to be. Okay, dia verb to be. Dia nak link kan, dia nak link kan perkataan, right? Okay, so kalau pasal untuk be ni, dia ganggu be ni adalah is, are, was ataupun were. Okay, yang kedua pula adalah regular verb. Mana pen saya ni? Yang kedua adalah regular verb. Okay, regular verb ni yang biasa, dia akan tambah ed saja. Macam ni kan, decided ni tambah ed saja. Lagi mana yang tambah ed? Stay ni kan, tambah ed saja stay. Yang ni regular verb. Lagi drop ni tambah ed, dropped. Ini regular verb. Regular verb sini eh. Eh, alamak, hilang pula. Sekejap. Okay, sorry. Regular verb sini. Okay, yang satu lagi adalah okay, irregular verb. Irregular verb ni saya pakai hijau Irregular verb. Okay, irregular verb ni apa? Yang perkataannya berubah. Dia jadi lain. Go ni kita tak pakai go it, kita jadi went. So irregular verb. See ni kita tak cakap see it, kita cakap saw. Kita tukar jadi saw. So dia irregular verb. Buy kita cakap buy it, kita cakap bought. So dia irregular verb. Leave kita cakap leave it, kita cakap left. Okay, dan seterusnya. Put ni samalah, tak ada apa-apa. Irregular verb juga sebab dia tak, dia maknanya dia berubah kan. Choose ini kita cakap chose, kita cakap chose. Oh, ada satu wanted. Wanted ni sama. Wanted ni apa? Wanted ni regular lah, biasa je. So dia pakai biru. Wanted ni dia biasa sebab dia tambah ini saja, right? Okay. Sekarang irregular, see kita cakap see it, kita cakap saw. Lagi apa? Think kita cakap thinked, kita cakap thought. So irregular verb. See sekali lagi, saw. Stand kita cakap standard, kita cakap stood. Run kita cakap runned, kita cakap ran. Alright. Okay, so awak, saya harap awak faham. Yang mana satu verb to be, satu ni je lah, ni je. Lepas tu yang kedua, yang mana regular verb, ini. Mana satu irregular verb, ini. Alright, okay, kalau ada apa-apa soalan, boleh tanya saya. Itu sahaja untuk video kali ini. Kita jumpa di video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.